Purata 170 anggota penguatkuasa ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM setiap tahun atas kesalahan rasuah sejak 2009. Timbalan Menteri Jabatan Perdana Menteri Datuk Razali Ibrahim memberitahu statistik pihaknya merekodkan keseluruhan 847 kaki tangan ditahan sehingga Ogos tahun ini. Jelasnya, selain tindakan hukuman, kerajaan turut mengambil langkah pendidikan dan pencegahan. Dan ia dapat dilaksanakan melalui program jabatan angkat iaitu kerjasama strategik SPRM dengan jabatan yang berisiko tinggi berlakunya rasuah. Berkata di Dewan Rakyat, Razali memberitahu 14 mahkamah rasuah juga ditubuhkan bagi mengendalikan kes seperti ini. Undang-undang berkaitan juga diperkemas bagi menambah kapasiti agensi penguatkuasaan dan meningkatkan integriti anggotanya.